Okey, nombor yang kedua, nombor lima. Nombor lima. Okey, ada. So, hi. Assalamualaikum. Apa ni kamera kita buruk sangat? So, hi. Assalamualaikum. So, hari ni kita ada cabutan bertuah. Kita sponsor 10 hamper. So, hari ni pun kenapa dah bojo? Bojo. Okay, so hari ni kita ada program istighfar tadi ke Aulat Pinta di Hotel Perdana di Dewan Bunga Emas. Duduk yang belakang kan, eh? Kita ada majlis convocation. Majlis convocation dan juga tamat sekolah lah. Okay, so kita tunggu. Sebab kejap lagi kita sponsor 10 hamper untuk Nazihah. Kita sponsor 10 hamper Nazihah. So, kejap lagi Medha akan sampaikan. So, kita kat sini ada Cik Ka, Cik Ros. So, kat sini kita juga bagi flyers kepada parents-parents yang hadir dekat sini. Selamat pagi. Kita je yang tak nampak komen ni. Sekejap eh. Sebentar. Dia dah tak nampak komen. Okey, nombor yang keempat, nombor 45. 45. Sekejap dah. So, kita ada cabutan bertuah. So, kejap lagi madam akan naik pentas untuk bagi. You dah boleh zoom. Okey, saya dah zoom sini eh. Kita tunggu dulu. So, sebelum tu lah. Sebelum madam naik, dan nak tunjuk dulu kita punya booth. Nampak komen lah. Aku memang tak ada komen. Oh, Mak Mina tak nampak jarum. Ida, assalamualaikum. Okey, Ida jawab. Minum air sambil menyelam. Hai Kak Ja. Waalaikumsalam. So, sebelum tu meh, Ida tunjuk korang semua pergi booth. Madam tunjuk booth. So sebentar tunggu madam naik pentas. Kejap lagi dah tunjuk booth dulu dah. Hai Rozel. Nak tunjuk booth. Masa tu booth kita Cik Bawa, hai. Waalaikumsalam. Boleh masuk share dulu dah. So kat sini kita bukan nak menjual. Apa dia? Peti kef, Ida susut sikit. Ada? Tak putus gohong adik. Okay, so kat sini kita ada booth lah. Kita sponsor 10 cabutan hadiah hamper. So, ni adalah program kita. Iktifah Ceremony Tadika Aulat Pintar di Hotel Perdana Kota Baru. So, macam eh. Kena tunggu medium sebenarnya ni. Tunggu madam naik pentas. So Ida sebenarnya tunggu madam naik pentas untuk sesi bagilah. Sebab untuk dia dah tak jadi hari ni. Cuba pergi sekejap lah. Untuk dia dah tak jadi. Tak apalah kat sini kejap. Ida nak masuk dalam balik. Sebab nak tunjuk madam atas pentas. Good afternoon. Megadad. Oh Megadad ni lah. Kurakas. Kurakas. Kita bagi 10 hamper cabutan bertuah fully Nazihah punya brand produk lah, Nazihah punya produk. So nanti kita pair, ada kita pair terbaik team. Good morning. Okay, jom kita masuk dia guys. So ni day one dia here. So Maiden tu dah kat depan. Maiden duduk depan. Nampak tak Bojo? Nampak tak Bojo? Set you. Tu Bojo tu hamper kita. Yang warna putih-putih tu kita hamper. Yang kita orang buat live buat hamper hari tu. Hari Rabu tu. Siapa tengok live? Mana Maiden eh?
Oh tu madam. Madam pakai baju biru tepi bojo. So kejap lagi madam akan naik pentas lah. Akan sampaikan hadiah dekat pentas. Kita tunggu eh. Kita sama-sama tunggu. Dan nombor yang terakhir iaitu nombor cabutan yang ke-10 untuk sesi yang pertama ini adalah nombor 69. Hmm. 69. Selamat pagi semua. So sekarang ni kita tengah tunggu turn. Madam akan naik pentas untuk menyampaikan hadiah. So kejap ya. Congratulations to the winners. Thank you Encik Mohd Nasrul and Wan Nur Hafizah. Madam ada kat depan sana. So kejap lagi dah akan kita tengok sama-sama eh. Siapa yang bertuah yang dapat hamper Najihah. We have another 10 lucky draw session that has been sponsored by Madam Roskiza Baby Aziz, the founder of Najihah Products. Wow. She is one of our parents and her children currently at Sekolah Rendah Islam Integrasi Olah Pintar and Tarika Olah Pintar Pasir Gombong. Therefore, I would Madam Roskiza, accompanied by Wan Nur Hafizah, to do the lucky draw and present that again. Please welcome. Nampak tak meda guys? Waalaikumsalam. Wah, medium sponsor tau. Hadiah Najihah 10 hadiah. So sekarang Ida tengah ambil gambar. Susah. Okay, Zuriyah binti Muhammad. Rose. Ya, Ida zoom sikit eh. Kenapa tak medan guys? Tu hadiah hamper Najihah tau. Sekejap, buat sekejap lah. Susiana binti Arnan. Kali ni dah lipat aku eh. Sekejap ya, sekejap. Style dia. Nur Umira binti Mal. Thank you.
Sarah binti Muhammad Yusuf. Nur Anida binti Ramali. Madam buat pembahagian hamper yang Madam sponsor dekat sekolah Aulad sebanyak 10 hamper. Jadi Madam buat cabutan bertuah lah untuk orang-orang yang bertuah yang mendapatkan hamper yang disponsor. Eli Noreni binti Muhammad Zee. Alah, masing-masing dia hantar hamper hari tu dekat sekolah Aulad sebab dia sendiri yang akan buat preparation. Jadi kita bungkus siap-siap dia hantar. Ha, kita betul APB lah sendiri kita tengok. Betapa giginya Syed Najib Hakob siapkan hamper tu. Ha. Nur Hanim binti Abdullah. To ensure the success of our event today.
Last okay, kita dah settle dah. Aku bagi 10 hamper. Mereka pelakon lah cikkah. Dah settle ambil gambar semua. Ya, ini dah sampai ke terakhir. Kita punya salah satu. Tengok ni kita punya salah satu penerima hamper kita. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mungkin bersurat. Di sini terdapat beberapa pengumuman. Pertama, ibu bapa boleh menjemput anak di dewan hadapan. Baik, cek kanan sekolah, apa sekolah, okey dah habis majlis kita. Lepas tu kita sekarang ni nak sambung kepada ni lah, kita boleh buat pembahagian flyers. Mula dengan pembahagian flyers pada tetamu-tetamu yang keluar. Kita biasanya duduk kat pintu lah. Jadinya selepas majlis ni kita boleh just buat pembahagian flyers dan boleh balik lah. Okey, time ni lah kita kena function dekat apa, dekat bus. Time ni lah parents-parents nak menyinggah-menyinggah kita punya bus. Kolah dengan Cik Wawa pula, main Cik Wawa tunjuk suasana sikit. Madam dan Bojo. Tu Madam dan Bojo. Ya, yeah, kita orang buka booth dekat sini. Mostly kita nak perkenalkan brand lah. Brand. And then kalau ada yang nak beli pun beli. Ha, contoh tu tengok Madam. Cik Otto ke Madam. Madam nak ambil anak dia, Aryan. Hari ni giliran Aryan. Minggu lepas giliran Arsyad. Sekejap. Tu Madam. Madam. Ni Madam. Tahniah Madam. Ramai cakap tahniah Madam. Yes, Madam naik stage hari ni. Live. Tadi Madam dah bagi 10 hamper. Kita taja. Okay, kita orang boleh ambil. Madam kita famous. Madam kita famous. Alright. Tadi ah, apa menang tadi? Hero kita. Madam kita okay, kena doa ni Madam, tapi give me five tadi. Ololah. Tania. Ololah manja ibu ni. Tak usah, tadi dia relax eh Madam. Tak sebab energy cikgu dia ayat. Biarlah dulu. Sini kita boleh ambil. Ramai peminat Madam kita hari ni. Waalaikumsalam. Boleh.
Ni handsome boy ni. Majlis dia ini. Ha. Ya, senyum. Ha. Ha. Masuk meja baja. Ha. Ayan, ayan sini. Sini. Ha, sini. Atau agak senyum. Senyum. 2 3. Ada Wanda. Ayan, mini love, mini love. Peace, peace, peace. Ha. Hello. Yo. Oh, hero, hero dia. Oh, orang kali pun. Eh, tapi ada dekat kau ni. Ada dah. Ha, ada scan. Kita ada scan kau tu belakang dah. Ada tanya tu. Ya, ramai juga. Padahal kawan ini. So mostly dekat sini ramai juga yang dah kenal kita punya produk. Assalamualaikum, selamat pagi Cik Aina. Cik Aina cuti hari ni, kami-kami je. Peace, peace. Peace. Asyad, Ayan, Ayan, joget Ayan. Say hi Ayan. Ayan, hi. Ayan, hi. Oh, lo handsome. Ayan makan dekat ni? Nah, ambil gambar dengan Ayan. Haa, okey, yang mana masuk tu jangan lupa tinggalkan jejak anda. Thank you Kak Aini Azlan, sentiasa ingat. Haa, ni. Haa. Oh, handsome dia, ya. Besar dah, ya. Betul, besar dah. Kejap je besar. Alisha pun dah besar ni. Aryan ni pun dah besar. Manja ni, manja ni. Alright. So, Cik bawa payung sikit. Apa yang kita bawa ni? Kita bawa kita punya produk. Mostly kalau buka booth, bawa je core produk kita. Macam balsam. Kita bawa juga lipstick. Lepas tu, minyak baru, minyak bidara, and then kopi. Cik Ros kalau ni, Cik Ros kalau boleh dia nak habiskan flyers di tangan dia hari ni. Bodyguard ibu. Ya, betul. Tapi at least dah terbagi lah kan banyak Cik Ros. Mostly dah 100 lebih. Dah 100 lebih dah kita bagi. Alhamdulillah. So diharapkan memberi manfaat lah. Kita bagi pun kita letak. Walaupun kita tak tahu tarikh kita letak ni. Ya, dia dah boleh scan. So kalau Najah Klan, dia mudah dia letak nombor phone terus kan? So kita tak letak ni lah. Kita spesifikkan kepada HQ. So mana agent-agent ke apa yang nak ambil, dia boleh letak nombor telefon dia. Betul. Dia boleh scan terus ke website. Gitu. Baby tidur dah. Okay, so Cik Ros, kata-kata terakhir. Ni, paling kot ni dulu. Kata-kata terakhir, sepanjang pembuka booth, alhamdulillah. Walaupun kita just nak niat kita nak buka booth, beli price sahaja. Tapi ada juga yang kenal produk Najah, ada berminat nak beli produk Najah dan juga jadi agent. Kebanyakan orang yang datang beli ke booth, mesti akan jadi terjadi agent lah. Ya, betul. Sebab tu kita kita tak tahu rezeki kan. Kita tak tahu kita buka. Halo, Cik Aina. Kita buka je, kita tak ada niat pun nak close customer. Tapi rezeki dia main dengan sendiri. Ya, betul. Kita tak tahu lah. Betul. Kita korban bangun apa pagi, mari pun. Itu pengorbanan. Mesti akan dapat hasil. And then Cik Ros, kena pastikan juga kita punya booth tu cantik. Kena ada roll up. Ni. Betul Cik Ros. Walaupun hari ni booth kita romantik sikit. Beres. 9 9. Yang apa?
Alright. Haa, okay. Rose payung lah Cik Syok guna duit bonus. Aduh. Cik Anna lah. Cik Anna ayak. Rose payung lah Cik Syok guna duit bonus. Tak balik tu Cik Anna lah. Adalah. Cik Anna tebal lah ayak. Tapi paling mimpi dah hodok. Inilah kali paling mimpi lah Cik Anna kan belum muda itu balik. Haa, dia macam apa Cik Anna mari Cik Syok. Jadinya untuk esok kemungkinan lah Cik Anna akan payung lunch. Bila? Bila tu umat jadi fail. Oh, bila. Okay, so untuk pagi ni itu sahaja sebab kami semua dah ni Cik Anna, kalau Cik Anna nak belanja, tunggu Cik Wawa Cik Anna. Cik Anna, Cik Anna suka. Shut up lah Rose. Alhamdulillah. Cik Wawa payung sikit. Ni. Tadi awal-awal kita dah tunjuk madam bagi 10 orang kata cabutan bertuah. Alhamdulillah dah settle untuk hari ni. Kita pun berjaya bagi flyers. Mostly apa 100 jugalah flyers. And then dapat close satu eja. Betul. So itu saja. Rasa itu sahaja untuk hari. Terima kasih semua yang hadir yang support live pada pagi ni. Dan juga tanya madam, sebab hari ni kita dapat untuk wujud kok. Sebab kita nak menjual tapi kita nak membrand dan menaikkan kita punya brand ni lah. Kena akan lebih kenal lebih orang kenal lagi. Terima kasih. Saya itu perlukan Najihah. Bye. Bye.